1, 2, 3, tepuk. Ui. Assalamualaikum, hai, Farid daripada Next Gig. Minggu ni saya ada unboxing santai lagi. Jadi minggu ni saya akan unbox sebuah lagi soundbar daripada Vinnfier, iaitu Hyperbar 100 BTR. Jadi untuk kali ni kita akan unbox Hyperbar 200 BTR. Okey, jom. Jadi sebelum kita teruskan video ni, jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang notifikasi. Dan terima kasih kepada pihak Vinnfier sebab hantar lagi sebuah lagi speaker untuk kami review. Okey, jom. Ini dia kita punya bungkusan. Ini bungkusan daripada Vinnfier. Ni saya belum buka lagi. Yang selalu saya tengok dulu belah dalam. Tapi untuk ni, ni senang pula nak buka. Itu susah. Nampak? Jadi ini saya rasa ni yang jenis standard lah kalau kalian beli barang kat Vinnfier. Macam ni lah, dia ada bubble wrap, kemudian baru dia balut lah kat bahagian luar. Baik, inilah dia kotak kita punya speaker, iaitu mana dia? Belah mana betul? Belah ni betul ya. Jadi inilah dia kita punya kotak Vinnfier Hyperbar 200 BTR. Saya harap video ni kalian boleh tengok dengan lebih clear sebab yang live yang saya buat video unboxing yang ada orang komen kata background hitam, baju hitam, apa semua tak nampak. Jadi saya harap kalian boleh tengok dengan clear. Tapi kalau masih lagi tak clear, saya harap bolehlah tonton video full review untuk item-item yang telah kami unbox. Jadi sebelum ni, Vinnfier dah hantar kat kami untuk review Hyperbar 100 BTR. Kemudian kita ada Vinnfier Neo Boom, ni untuk version 2020. Dan yang ni yang paling latest, iaitu Hyperbar 200 BTR. Jadi dekat kotak dia tulis Hyperbar 200 BTR. Kita ada Bluetooth version 5.0 dan playtime sehingga 8 jam. Dan ini jenis connection dia, kita boleh guna Bluetooth, USB drive, micro SD card, FM radio dan juga AUX line in. Tak dah, habis dah. Jadi yang pertama sekali kita ada AUX cable. Kemudian kita ada micro USB cable, yang ni untuk kita charge. Dan seterusnya kita ada manual. Dan akhir sekali kita punya soundbar. Jadi first look kita punya Hyperbar 200 BTR. Reka bentuk dia lebih profesional berbanding 100 BTR. Even reka bentuk sisi dia pun memang nampak menarik. Dan ini dia punya tapak dia, kita ada pelapis getah. Dan ini bahagian belakang dia. Jadi kita ada butang back, kita ada butang play and pause, kita ada butang forward dan juga butang pilihan mode. Kita ada AUX in, micro SD card slot, USB port dan juga micro USB untuk ini port untuk kita charge. Jadi untuk turn on, kita punya speaker kita hanya perlu pulas volume dial . Kita cuba charge sikit ataupun kita bagi dia sedikit power, nak tengok macam mana warna-warna dah. Jadi bila kita cucuk ni ada lampu merah nyala lah belakang. Ni untuk ni lah indicate yang kita tengah charge. Start. Saya cuba sambung. Okey, dah naik ke sini dah. Hyperbar 200 BTR. Kat bahagian tepi ni kita tengok dia ada volume wheel dan juga butang on off. Yang mana kalau nak on kita cuma perlu pulas volume wheel ni. Speaker ni tengah bertukar-tukar warna. Jadi kalau dari jauh lebih kurang macam ni. Jadi dia punya lampu dia memang akan terus cycle lah dalam semua lampu yang ada. Okey, kita test dengar lagu.
Kita test pula sound untuk movie ke. He hid right behind our house. Yeah, well, it's not gonna hit there again. Okay, because lightning doesn't strike twice in the same place. Shit! Where's Robbie? I don't know. Jadi saya punya first impression saya, dia punya reka bentuk dia lebih modern dan lebih orang kata profesional daripada 100 BTR. Jadi kalau sekarang ni, kalau saya cek harga dia kat Shopee ialah RM99 9 kupang. Jadi dia punya harga dia lebih kurang dengan Neo Boom versi 2020. Kalau ikut yang saya dengar tadi, saya memang sukalah dia punya sound dia. Yang saya boleh abang ketiga-tiga speaker daripada Vinnfier yang saya review, tapi yang ni belum lagi full review. Yang dua yang sebelum ni pendapat saya memang Vinnfier punya kualiti audio memang sedap. Jadi untuk full review soundbar daripada Vinnfier ni, iaitu Vinnfier 200 BTR, jangan lupa untuk subscribe supaya kalian tak terlepas full review saya untuk soundbar ini. Jadi guys, terima kasih kerana sudi menonton video unboxing saya untuk soundbar daripada Vinnfier, iaitu Vinnfier 200 BTR. Dan kalau yang saya tunjuk sedikit preview audio quality daripada soundbar ni, kalau ada kalian yang nak mendapatkan soundbar ini, link saya akan tinggalkan di bawah. Alright guys, berjumpa lagi. Assalamualaikum. Stay safe. Peace.